Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Pengalaman-pengalaman orang tengok hantu ni Kalau dengar orang cerita, biasa ni Tapi orang yang tengok sendiri ni, eh bukan dia kan Tu ada yang demam, pengsan lah kan Menjerit, merauh kan. macam-macam kan Yang terayak pada yang terkencing pada orang Dia macam cerita abang seorang ni Nama dia Azlan tau Dia ni pada kedah tau Kalau tak silap dia dalam 15 tahun lepas cerita ni Masa tu dia adalah kerja dia kan. Isnin sampai Khamis ataupun Isnin sampai Jumaat. Tak tentulah dia punya kerja ni. Dia punya cuti ni dia runduk-runduk ke belakang dah. Kalau minggu ni cuti Jumaat, lepas tu runduk ke belakang Khamis pula. Lepas tu Rabu, Selasa, so, Isnin. Cuti dia runduk ke belakang dah. Cuti dia sehari kan? Jadi kalau hari cuti kan, dia tolong orang tua dia lah. Jaga kambing. Kalau zaman dia tak kerja memang dia full time lah apa jaga kambing. Lepas tu dia dah ada ada kerjaan, hari cuti dia jaga kambing. Bukan apa dia kena jaga kambing. Kalau time apa ayah dia jual kambing, dia pun dapat jugaklah habuan dia sikit kan. Pasal tolong ayah jaga kambing. Kalau tak tolong langsung ayah dia tak bagi lah kan. Tak tentulah kadang, kadang orang beli kambing sikit, kadang, kadang orang beli kambing banyak kan. Kalau beli kambing banyak dapat lebih lah abang apa nama lah ni. Jadi cerita dia, masa dia tolong orang tua dia, dia berkeluar kambing lah, pergi meragut petang-petang. Kan. Dia satu kawasan jalan ban lah. Jalan tanah ya. Dia belah kanan hutan, di belah kiri tu jauh sikit ada parit. Tapi parit tu ada ni hutan-hutan juga lah. Dia hutan-hutan kampung lah. Jalan tu orang tak lalu tau. Lah. Jalan ban tu dia panjang tau. Lah. Sejauh mata memandang lah kan. Tapi ada penghujung juga lah kan. Petang tu lebih kurang pukul 4 lebih kan. Dia berkeluar kambing lah kan. Adalah 50 ekor. Dia kira kambing tu 50 ekor lah. Ya ayah dia bawa kambing juga tapi ke kawasan lain. Ayah dia bawa lagi banyak. Lebih kurang 60 ke 70 ekor lah. Jadi abang Lan ni dia pun tunggu kambing. Dut meragut apa. Dut melepak atas motor kan. Sampai pukul 6 lebih tu. Ha, Dia mula nak hambat kambing lah. Nak suruh balik rumah kan. Balik kandangan. Jadi dia kira kambing. Eh betul ke tak cukup 5 ekor. Dia kira 4-5 kali kira ni. Tak cukup 5 ekor. Ay. Macam mana nak jawab dengan orang tua aku ni. Dia pun tengoklah dekat jalan ban tu. Kok-kok nampak kambing dia sesat di mana-mana kan. Tak ada orang. Takkan masuk hutan. Jadi kalau masuk hutan susah nak cari ni. Jadi fikir macam mana ni. Tak apalah apa-apa akhir -apa, berbalik dulu kambing ni kan. Dia pun hambat kambing kan. Jalan pelan-pelan. Sampailah balik ke kandang tau. Dia beritahu kat tua dia. Ayuh. Dia ekor tak ada ni. Ya kan. Di mana ni. Jadi lepas simpan kambing tu. Dia start motor. Dia nak pergi cari lagi tau. Tapi bukan cari betul-betul eh. -betul dia sambil-sambil rondo ya. Dekat jalan ban tu. Dia pun rondo lah pelan-pelan kan. Masa tu langit dah orang dah. Senjur ni. Eh? dia ada perasaan tau. Ada lintasan di belakang dia. Jadi mula-mula dia anggap mungkin burung kot. Nak balik petang-petang kan. Nak balik ke sarang. Memang banyak burung pun. Kan? Tapi bila benda tu banyak kali. Perasa benda tu lalu ke belakang. Dia cuba tengok ke belakang. Masa tu sambil motor dia berjalan eh. Dia nampak macam seseorang masuk ke dalam semua hutan tau. Oh. Eh gaya macam ayah aku. Oh. Kasut boot, baju, seluar kan Dengan pakai topi Macam ayah dia Jadi abelan dia berhenti dah Dia berhenti dia tengok lama-lama lah -lama Kat belakang ni tengok belakang lama lah Keluar seseorang dah Gaya sebiji macam orang tua dia Punya gaya lah Muka tak nampak jelas Sebab masa tu senja dah Jadi apa yang abelan buat kan Dia berkeluar telefon Terlipu ayah dia kat rumah kan Ayah ada kat mana? Ayah dia kata ni ada kat rumah lah. Macam apa jumpa orang kambing? Abelan tak jawab pun jumpa ke tak jumpa. Tak telefon dulu. Macam mana aku nak balik ni kan? Cara dia balik, dia kena patah balik. Dia tak boleh ke depan. Benda yang dia nampak ni, ada di belakang dia. Macam mana nak buat ni? Dia posi motor, dia tinggalkan gear satu, dia dia pakar minyak ni. Punya laju ni Ke jalan ban ni. Tu Abelan kata apa, berasap jalan. Jalan kan jalan tanah kan? Jadi Abelan ingat, tak ada apa-apa kot, -apa, aku dah benda balik sampai rumah kan? Beritahu kat Yahya dia. Tak ada ayah, tak jumpa kambing. Tu ayah dia kata, tak lepas kita peronda lagi. Jadi, waktu pun berlalu, awal tu dia uruskan diri apa, buat hal masing-masing. Lepas esok, dia kau korang 9 lah kan. Ya, balang dengan ayah dia tau. Dia keluar pergi jalan ban tu, nak cari kambing lima ekor ni. Jadi, dia pernah motor seorang sepijik tau. Muka apa, senang nak bergerak, nak, nak berpecah apa kan. Jadi, masa tu pakat ronda kan. Suluh ke utang, hutan, dalam parik pun dia suluh kan satu abalan terkejut dah. Dekat jalan ban tu, lampu motor dia suluh. Seekor biawak dah. bukan main dia punya saiz dia. Dia macam buaya dah kan. Agak-agak dia panjang 7 meter ke 8 meter. Tu bukan biawak biasa ni. Eh. Jadi abalan syok lah kan. Eh. Nak mengusik aku lah kan. Petang tadi sekali, ni sekali. Jadi biawak tu, dia tak mau bergerak dah. Tak mau masuk ke semua-semua apa. Dia macam blok lah kan. Abalan tak pergi lalu. Apalagi picit hor ni. Abalan picit hor banyak kali. Lama Baru, tu. Baru waktu dia turun ke rumput-rumput, dia masuk dalam parit dah. Jadi abalan dia fikir macam mana ni? Aku nak terus cari lah kambing aku ni. Nak kena pergi jalan ke depan ni kan. Tak apa, nekat lah kan. Dia masuk gear, dia terus ke depan. Bila dia terus ke depan, jumpa kelibat macam orang tua dia. Dia tahu ayah dia pun pergi cari kambing juga. Tapi ayah dia naik motor. Tapi yang dia jumpa ni, dia jalan kaki dah. Tu balan fikir, ai ni yang petang tadi ni kan, yang petang tadi ni. Tu balan cuba bagi salam. Tak jawab. Lepas tu dia panggil dia, "Ayah, ayah." Sebab gaya macam ayah dia. Bila panggil ayah, orang tua tu kalih dah. Kali-kali tu dia pipi punya kembung. Memang seram lah Abalan kata. Pipi dia kembung, mulut dia bibiak besar. Muka dia hitam dah. Ni duduk suluh dengan motor ni. Hmm, apa lagi dia drift tu. Dia U-turn kan U-turn motor kan Terus dia pacut laju ni Dia tak pergi cari ayah dia lah Dia terus balik ke rumah Sampai ke rumah Selang beberapa minit Ayah dia pun balik ke rumah lah Tu ayah dia kata Han tak perasan apa-apa orang -apa, Abang Lan kata Perasan apa ayah No Kambing balik sendiri Lima ekor tu balik sendiri Kambing tu tahu jalan balik ke rumah kan Ya, Abang Lan berbual-bual terkejut lah. Mana, mana, mana kan. Betul, memang ada. Lima ekor tu balik sendiri. Dia kata punya lego lah kan. Lima ekor tu pun, eh, berapa ribu lah kan no? Dia pun tak habak lah zaman tu kami sekor berapa kan. Tapi ribu juga tu. No? Kira lega, kami tu reti balik sendiri lah. Abalan tak cerita apa kat orang tu dia. Esok baru cerita. Jadi ayah Abalan tak kata apa. Senyum je ya lah kan. Ayah dia kata biasa tu. Mengacau-mengacau tu. Jalan tu kan sunyi apa kan. Rupa-rupanya ayah Abalan pun ada sejarah dekat jalan tu. Yang ayah dia bisa jumpa kan benda tu menyerupai ayah balang. Ibarat macam ayah dia tengok cermin, dia tiru sebiji. Baju, seluar, kasut bot, topi apa kan, dia tiru sebiji tau. Tapi ayah dia tak pernah cerita pun. Tapi bila dah benda tu jadi kat abalan kan, tu ayah dia cerita lah pengalaman ayah dia dulu. Apa yang ayah dia boleh pesan, jangan duk takut dengan benda tu. Kan. Dia tunjuk tengok je lah kan. Janganlah tengok betul-betul tengok kan. Tengok sekali sudah kan. Tukarlah pandangan mata tengok ke arah lain kan. Tengok lama-lama seram juga kan. Kalau macam Balan tengok yang muka tu. Eh, dia kata pipi punya kembung. bibir punya besar. Mau tak seram kan. Tapi rupa-rupa dia -rupa, ya, dia kan. Mau tak seram. Tapi mujoklah lah dia kat situ ya gangguan dia. Dia tak ada sampai ke rumah apa kan. Lepas tu senyap macam tu kan. mujoklah lah tak sampai ke rumah dia punya gangguan kan. Setakat penampakan je. Siapa yang tak terlepas cerita-cerita Madi upload eh? Mungkin perasan tu no, ada seorang abang yang nama Amalan Yang tentera udara tu TUDM ha, Itu dia cerita berapa dua cerita aku tak silap Madi Dua ke tiga cerita kan Ni cerita ni bukanlah pasal bertugas apa kan Masa dia jadi tentera tu Tapi yang ni Perjalanan dia lah Dia nak pergi ke Pahang tau di Kuantan Dia ada kursus untuk naik pangkat sarjan tau Jadi malam tu dia bawa kereta seorang-seorang kan dan dia ni asal yang orang peralih kan. Dalam cerita ni dia tak sebut lah Dia sebut lah daripada mana kan. Tapi dia ada bagi tahu daripada bagan ahla ke selatan kan. Jadi malam tu lebih kurang pukul 8 malam lah. Lepas maghrib lah siap-siap pelan-pelan kan. Pukul 8 malam dia pun start lah kereta dia. Kereta Proton Saga. Tu dia kata kereta kesayangan dia lah. Proton Saga warna putih. Sorang-sorang lah bawa kereta malam tu. Tu yang dia bagi tahu daripada bagan jemeng menghala ke selatan apa kan. Jadi dia ingat lagi malam tu dia dekat tol yang terakhir iaitu tol gombak orang Kita tengok jam pukul 12.15 tau Seram juga ah, seorang-seorang lewat-lewat macam tu kan. Mungkin masa tu bercampur perasaan takut sebab sunyi kan. Tu dia rasa macam suasana ni walaupun ada lampu jalan terang benderang kan. Jadi macam suram je, sunyi sepi je tau Memang sekali-sekala berselisih juga kan. Dia kata sepatutnya eh kereta banyak ni atas jalan ni. Tapi sekali-sekala jarang sangat nampak dah. Jarang sangat dah nampak kereta dah. Sekali-sekala nampak berselisih apa kan. Jadi masa tu sebab nak lawan perasaan sunyi sekam tu kan, dia pun duk apa, bacalah ayat-ayat Quran apa sorang-sorang lari tau kan. Bukan apa, dia ada rasa tak sedap hati tu kan. Apa, apa pun faham kan tak sedap hati ni macam mana rasa kan. Macam ada rasa sesuatu nak jadi tapi tak tahu apa dia. Kan? Jadi takut tau. Oh. Masa ni dia ingat ni masa dekat apa, simpang antara raup dengan karak orang. Bagi pun nak cerita lebih-lebih tak tahu tak tengok tempat macam mana kan. Tapi abang lang kata raup dan karak simpang dah simpang. Masa tu mula bau wangi dah. Ya abang Lan boleh kata bau tu macam bau bunga tapi tak tahu bau bunga apa. Nak kata pewangi dalam kereta dia bukan. Dia tahu lah kan duduk dalam kereta lama dah duduk dalam kereta. Kalau betul yang tu yang dalam kereta dia dia tahu. Tapi ni bau ni bau asing dah. Bau bunga tapi tak tahu bunga apa. Masa tu duduk jeling-jeling jugalah tengok kami pandang belakang kan. Masa tu dia nampak macam ada sehelai tisu macam berkibar-kibar macam kena tiup angin lah. Apa yang dia nampak lah macam tisu tau. Dia tengok ku cermin pandang belakang. Di belakang lah dekat kusyen depan duduk ni. Dia tengok macam tisu, pikir-pikir balik. Eh, tisu aku habis dah. Tinggal kotak je pun. main mana tisu? Dia pun abaikan lah pasal tisu tu. Dia buka radio, layar radio pelan-pelan tau -pelan kan. Masa tu kata nak jadi cerita tau. ada kereta lalu tau. Dia sampai berharap lah kan. Minta lah selisih kan kereta sebeji dua biji kan. Tapi kesudahannya ada je kereta lalu tau. Tapi rasa lambat dah nak berselisih dengan kereta lain. Dia rasa macam dia seorang yang bawa kereta. Masa tu dalam keadaan tak sedap hati dah. Eh banyak kali Abang Lan tengok cermin nak tengok belakang. Dua saat tengok eh. Dua saat tengok dah. Sampailah kali ke berapa tak tahulah. Dah banyak kali dah dia tengok cermin tengok belakang. Sampai satu masa tu nampak dah. Abang Lan kata apa? Sebiji macam mayat dah. Ni duduk kat belah kiri belakang kereta ni. Dia duduk atas kosin belah kiri dah. Apalagi segang segak tu mata. Hmm. Gerak dia kan Standby ni Nak jadi apa ni kan Masa tu abalan dia buka cermin tau Masa tu lah hantu tu kena jerekah tau Hoi keluar Tak tahu lah dialog macam mana kan Tapi abalan kata Halau lah benda tu Suruh dia keluar Hoi keluar Keluar Satu yang abalan dia azan tau Jadi masa tengah-tengah dia azan tu lah Nampak tau Macam sehelai kain Dia keluar kau tingkap tau Macam kain melayang Sebab masa tu abalan buka tingkap Tingkap belah dia Tingkap belakang semua dia buka tau lah nak halau benda tu keluar Ya balang lah kata sebiji macam jenazah lah. Tapi dalam penampakan ni balang lah tengok kan. Muka tak nampak. Hitam legap ni. Mata ke hidung mulut ke tak nampak lah. Cuma nampak putih. Macam jenazah. Mujuk lah apa semangat dia kuat kan. Takut apa terkejut ke. Pengsan ke. Takut terpusing steering ke. Boleh accident kan. Jadi dia kata Alhamdulillah. Jam 2.30 pagi dia sampai juga di Kuantan ni. Itulah dekat pengkalan tentera udara di Kuantan kan. Tempat dia nak kursus untuk naik pangkat saja ni. Jadi masa di sana, abad pun share lah cerita ni kat kawan-kawan kat sana kan. Tu kawan-kawan pesan, jaga-jaga lah kan. Kalau boleh biar ada member kan. Dua orang ke tiga orang, ramai lagi bagus kan. Seorang-seorang ni macam-macam boleh jadi dah.